Uh, double check untuk tu punya di chat tu tu akan tengok dulu jadi tu du akan pergi ke tu punya ni untuk tengok live stream so live stream supposedly ikut the live ok dah live pun Okay, guys sorry untuk lambat sikit malam ni ada uh, technical issue sikit so apapun let's go kita pergi ke coin market cap untuk review market setuan apa yang dah berlaku dalam tempoh 24 hours dan nanti akan ubah juga ke ruangan komen tu di tu punya uh, phone aja untuk tengokkan ruangan komen anda Tuan Diri, malam ni santai-santai je. Kita akan sedikit kita akan tengok apakah pergerakan Bitcoin nak tengok apa technical di Bitcoin adakah akan drop atau tidak. Sebab apa pukul 2 pagi lagi. 2 pagi waktu Malaysia ataupun 2 petang waktu US ataupun 2 petang Eastern Eastern Time kita akan tengok inflation rate uh, inflation inflation lah kita tengok interest rate berapakah interest rate akan dinaikkan so inflation kita uh, di US market adalah 9.1% so berapakah interest rate akan dinaikkan lagi so expected adalah 1% ataupun lebih tinggi yang penting kita nak tengok berapakah reaction Bitcoin so sebelum ni reaction Bitcoin dengan inflation daripada 86 naik 1, Bitcoin melakukan rebound daripada 20 naik ke 24k So malam ni kita nak tengok dah awal, -awal pagi tadi 2 pagi kita nak tengok reaction Bitcoin dengan quarter inflation eh, interest rate. Sekiranya so, internet expected memang 1% ada ataupun worst case lebih daripada 1% akhir -akhir Akhirnya Bitcoin boleh rebound Meaning kita ada opportunity untuk Bitcoin sampai ke kawasan 29 Sebelum kita ada dropping balik untuk end of the year Kita akan sepatutnya untuk dapat ke dalam ke 10k <coughs> tuan so, ada apa-apa mesej lagi kita tengok total market. Saya tak apa tengok kita akan tengok uh, review aja. Kita akan tengok ringkasan untuk pergerakan market untuk dalam tempoh uh, 10 jam 8 pagi ke 10 malam ini. So di kata, total market kita Tengok total market Currently increase sikit 2.72 Tapi walaupun kita dah lost Kita punya uh, position 1 trillion So volume drop 21% So meaning Peningkatan untuk total market Aku kata volume tak support Volume uh, decrease So meaning peningkatan kita tak banyak lah Kita hanya sedikit saja movement Mungkin tak sampai pun dalam 1% Nanti kita akan tengokkan di chart So untuk BTC dominant Dropping 0.37 So harga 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 semasa untuk malam ni Kita tengok macam mana Bitcoin 21.4 Daripada 2 20.9 ataupun 21, uh, lupa bagi tadi berapa. Tapi walaupun untuk dalam tempoh 24 hours, bukan 24 lah. Dalam masa 10 jam, uh, 12 jam, tambah lagi 2 jam. So, dalam 14 jam untuk hari ni, kita dah naik 2.34%. So, Ethereum banyak je. Ya? Ethereum naik sampai 7.27%. So, daripada 1.3, hampir dah 1.5, 1.488%. So, nanti kita akan tengokkan di cat uh, di Ethereum juga apakah yang berlaku. So, mesti tengok bila beacon hijau, exporter oil count lain juga ialah BNB 6%. So, mesti uh, solonan 5% sebanyak so, lah. So, guys, untuk matik-matik oh, pun sampai 8%. Aku kan 7 pagi, uh, 7 pagi pula. Pagi tadi 70 sen, now pagi ni dah 80 sen. So let's go kita pergi ke chart kita untuk beacon kita akan tengok apakah akan berlaku next So itulah D4 hours so D4 hours tu ada sharekan di discord channel So hari ni sebab apa tu expectation untuk berlaku pergerakan ni Yang mana kita akan expectation kan untuk sedikit bound Kita akan ada sedikit bound untuk di aku kata beacon iaitu dengan SPT untuk naik kawasan ini ini kuota USD kuota BTC MYR ataupun BTC pair dengan ringgit Malaysia di Luno tu kan nak melakukan ini dan SPT akan berlaku dropping tu so, adakah kita akan dropping ataupun naik so bergantung tu SPT je mungkin awal-awal kita akan dapat dropping dulu dropping untuk di BTC dan tengok balik yang ni expectation untuk di BTC mungkin untuk uh, reaction dengan internet mungkin akan drop mula-mula drop kemudian mungkin kita akan berlaku kenaikan ataupun mungkin kita hanya sideway kuasa ni dan breakout. Sekiranya so, kita break out, break out ini untuk news uh, news pagi nanti iaitu interest rate direleasekan. Sekiranya so, kata breakout ni good untuk bitcoin melaku climb back balik untuk naik ikut atas. Naik sampai mana? So untuk mudah kita kita tak perlu tengok di Luna ni. Luna ni Zul akan sharekan di, di uh, Discord channel untuk kata siapa yang join YouTube membership. Kita nak tengok BTC USDT. So apakah BTC USDT yang tu monitor untuk currently? So pergerakan ni yang tu nak iaitu kita dalam channel ni bear flag. So untuk pergerakan ni adalah tu ada monitor pergerakan Bitcoin untuk sampai ke support. Dah pun sampai kawasan ni antara 21 ke 20k. So kita sampai adakah kita bounce. So first resistance yang kita nak tengok adalah ini duration drop kenapa tu ambil resistor ni ini adalah berdasarkan daripada high ini ke low ini kita ada resistor ni so betul-betul dia punya re resistor adalah ini kalau ikutkan betul-betul punya resistor daripada high ini adalah low ni kita akan drop swing high atas ni ke swing low mini ini kita punya betul-betul resistor so kalau kita nak tengok pergerakan e bitcoin pergi ke 29k ataupun lebih ke atas kita perlu breakout kita punya resistance ini so ini resistance yang penting kalau nak monitor pergerakan ini Okay, boleh letak price kat sini antara 23.5 uh, 23 ke dalam 23. So, 23, 25, kita ada 24 tu. Breakout ni kita ada 1.6. 1.6 kita betul-betul di kawasan 26K. Kenapa 26K? 26K adalah kita punya major, major, bukan major lah, key point. Key point untuk kita pergi ke major resistance iaitu kawasan 29. Sebelum ni kita ada drop 16, rebound, sideway, kemudian breakout, terus drop sampai bawah. Sama juga kawasan ni, kita ada uh, drop sampai 17 kita sideway balik atas support uh, quarter 2, 20 so lah kalau breakout ni ada untuk sampai ke 10k dan seperti untuk akan ada bound untuk naik atas tu release bound so itu, hopefully itulah yang berlaku dalam market sebab apa tu tak nak price drop terlalu awal ke dalam 10k atau uh, quarter, quarter sebelum end of the year ataupun mungkin kita tengok another lower ke kawasan major resistance kita untuk Bitcoin punya untuk Bitcoin next major resistance ke next major support sekiranya loss position 20 walaupun kita ada loss position ialah eh, kata loss kata masuk balik so sekiranya kita ada major betul-betul push price ke bawah Mini net support Bitcoin adalah di kawasan 14k. Kalau even drop 14k, hopefully kita akan rebound balik untuk naik atas sampai mungkin 26, 28. Kemudian mungkinlah kita at end of the year mungkin kita dapat 10k. Itu, itu yang untuk apapun, untuk tak nak Bitcoin jatuh 10k terlalu awal. So untuk tengok di short term untuk di 4 hours inilah pergerakan-pergerakan yang nak tengokkan untuk di Bitcoin. Pertama kali kita akan monitor resistance ini dulu. So sekiranya kita break out resistance ni ada peluang untuk sampai ke major resistance Fibonacci. So berdasarkan target ni pun 2 expected inilah 1.6. Kita akan uh, cross check tengok swing high ni to swing low. Break ini so mini 1.1.2 1.6. So nampak 1.2 1.6 kita berada di kawasan dalam box ini. So mini logik untuk mengatakan untuk first resistance yang kita perlu monitor untuk tengok Uh, movement movement kena kena yang bitcoin adalah ini resistance ini kemudian naik sebab apa resistance ini penting untuk di breakout so, kalau di 4 hours kita tengok kalau breakout ini meaning align dengan kita tengok currently RSI kita berada di kawasan bawah 50 So macam tu cakap du kan RSI bawah 50 kita akan expect candle akan bawah tapi sekiranya uh, berjaya breakout uh, minor resistance yang uh, bot resistance ni yang ditunjukkan, tunjukkan meaning kita nampak macam untuk RSI kembali above balik 50 bila kembali above 50 kita akan expectation ataupun menjangkakan okay, candle adalah more lebih untuk kena, melakukan kenaikan daripada dropping so kenaikan tu adalah expected sampai di recent so apa pun untuk malam ni kita beware lagi kenapa tu tak buy semalam di kawasan ni sebab apa malam ni kita nak tunggu dulu untuk apa kata kita nak tunggu dulu reaction Bitcoin dengan interior Tak kisah, jangan risau. Kalau terlepas buy kawasan ni, nanti kita boleh buy kawasan atas ni. Sebab apa? Breakout yang, breakout yang ini, kita tunggu retest. Retest nanti kita boleh buy. Buy tu pun kita still lagi boleh regain kawasan 26 dan 29. So, kata jangan kata... kau uh, kata takut dengan market, tak salah kalau kita lost position ni, ini adalah consider kalau ikutkan Bitcoin untuk short term, short term movement di 4 hours, kita buat lower height, uh, sorry lower lower height, lower low, and seperti dan kita terus buat and now kita dah buat pergerakan apa daripada lower high ke lower low now pergerakan consider yang ini pergerakan yang ini kita nampak ini adalah consider high height. higher high higher high lebih tinggi daripada lower high ni so meaning officially untuk ini ni bukan silap untuk uh, movement untuk short term kita tengok price sedang buat lower low dan price sedang buat higher high kemudian next movement adalah higher low so higher low next movement adalah lower low high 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 low expected next adalah moment kita akan nampak price adalah high height. high high yang lebih tinggi daripada 4. kat mana expectation di kawasan 26k so walaupun tak salah kalau kita miss kawasan buy ni pun kalau price naik kita akan tengok breakout 23 24 ni breakout retest nanti kita boleh buy untuk expected untuk short gain regain di kawasan 26k so apa pun sebab tu cakap tu tak bagi semalam tu akan buy uh, buy di price ni, ni. sebab apa tu nak tunggu dulu news tu nak tengok reaction bitcoin tapi apa pun tu sedikit uh, kuarter 60% sedikit bullish untuk pergerakan di Bitcoin maknanya bullish sebab apa? Sebab apa reaction reaction Bitcoin kuartal kuasa ni masa uh, kita tengok 14-15 bulan tu masa in, uh, CPI data keluar eh uh, worst lah uh, daripada 86 ke 9.1 91% uh, the worst uh, dalam masa 40 tahun untuk uh, US market tapi apa berlaku bitcoin melakukan kenaikan so apa pun yang tengok ni expectation akan worst juga inflation uh, interest akan uh, worst juga ini kita sepatut mostly semua expectation 1% adakah akan lebih tinggi daripada 1% so do expectation mungkin tak lebih tinggi Because kalau lebih satu lebih daripada satu persen mungkin berlaku shock dalam market shock dalam market tu akan as ada movement down yang drastik tu movement down drastik meaning ada potential untuk beacon down juga so beware dalam market untuk hari ni adakah pump ataupun drop bergantung kepada reaction beacon dengan interest rate lagi so apapun zone more expected untuk sedikit positif untuk pergerakan sekiranya inflasi uh, hanya 1% kita akan sepatutnya boleh bitcoin melakukan kenaikan yang seperti kita akan untuk short term gaining short term gaining untuk kita kuat pergi ke at least ke 26k ataupun maksimum ke major resistance di kawasan 29k. Tu so, itulah untuk di analysis untuk di bitcoin So, Mungkin anda nak tengok Ethereum ke apakah reaction ni aku Ethereum so kali ni nanti dok kami kan so kali ni Bitcoin still lagi still lagi data menunjukkan dia nak jatuh bawah sebab apa kita berada di minor resistance kemudian RSI below 50 kemudian stock RSI ingat stock RSI kita dah pun berada di overbought so minute untuk momentum dia naik atas tu berkurangan so Zulmo expectation kan untuk at least untuk malam ni possibly akan ada small dropping lagi dropping ke dalam kawasan 20 ni dan kita tengok bila stock RSI drop RSI, uh, stock RSI drop ke oversold, RSI juga drop oversold. So meaning di kawasan ni baru ada opportunity untuk early kita akan ada small regal, small rebound ataupun kita akan drop itu bergantung kita boleh ambil opportunity kawasan ni untuk short term buy, untuk gaining ataupun kita drop. Kalau drop kita akan layan saja untuk kita holding untuk long term. So untuk itulah analysis untuk di uh, Bitcoin. So untuk di Ethereum nanti saya uh, akan bacakan orang komen. Uh, thank you Wadid. Uh, King Galar King Galaria Monster Panjang nama tu tak tak tapi nak sebut habis. Ada tak kemungkinan BTC tak ikut 5 circle ah ha? ikut uh, ada ke ada tak kemungkinan BTC tak ikut 5 5 tahun circle lagi. 5 tahun uh, ikutkan Bitcoin, Bitcoin baru ada 4 year circle. 5 tahun tu belum lagi. Kita ikutkan circle-circle kali ni kita circle dalam 4 tahun. 4 tahun tu apa? Ikutkan tahun pertama bearish market. 2 uh, tahun kita sideway, tahun keempat kita akan buran. So, ini untuk tahun ni, tahun 22 adalah tahun pertama bearish market Expectation tahun pertama bearish market adalah kita akan bottom Kemudian tahun 22, 23 sama ada tahun 22 Ataupun, uh, sorry, 22 kita, first year bearish market Kita akan expect bottom untuk tahun 22 23, 24 kita akan tengok price sideway Dan antara 2 tahun ni, kita akan potensi akan nampak lower height Ataupun untuk major lah lower height Tapi untuk movement kita nampak higher height nak uh, expect untuk create antara 23 dan 24 kemudian tahun 2025 expectation awal bulan bulan Januari kita akan nampak because start break kita punya bullish trend line, line dan akan start climb up macam mana kita tengok tahun 2017 tahun 2013 tahun 2017 dan tahun 2021 So berdasarkan ini adalah 24 year circle. So sambung kita akan pergi sikit untuk di uh, Ethereum sebelum untuk pergi tengok orang komen untuk uh, kota receive anda punya. Aku kata permintaan So untuk Ethereum Apa yang berlaku Ethereum So Ethereum dah melakukan sedikit kenaikan Ikutkan Ethereum ni Dah sampai mana Tidur akan share kan Ikutkan Ethereum uh, Di net Dua ada share kan Untuk di Discord channel Ini adalah kocok cat lunur Sampai kawasan ni Tak salah Jangan risau Dua akan explain kan juga Di BTC UADT So apa yang akan berlaku currently So untuk currently Dua ada monitor untuk pagi tadi Semalam dua ada monitor untuk uh, support support ni Kemudian main support Main support lah yang ni Daripada Low ini ke high ini ini ialah main support dia antara 1.2 1.1 so don't expect untuk possibly ada uh, drop ke kawasan ni sebelum ada retracement untuk atas sama juga seperti Bitcoin tadi expect untuk drop sedikit lagi ke kawasan ini sebelum dia naik atas. So apapun kita tengok macam mana reaction uh, Bitcoin dan Ethereum. So untuk Ethereum apa yang Zul nak tengok adalah kawasan ni kita nak tengok currently kita akan tengok manakah kita punya minor first minor first resistance ataupun first minor untuk Fibonacci. So swing high ini to swing low ini kita akan draw dan kita currently berada di kawasan kita punya stand seperti mana Bitcoin. Bitcoin ada minor resistance first kan. Sama juga ini breakout ni kita ada sampai pada 1.6 atau 1.2. So 1.6, 1.6, 1.2 ada mana? Ikutkan yang ini untuk dia punya major support. Ikutkan yang ni belum lagi. Untuk di aku kata ikutkan di Ethereum belum dapat lagi kita nak draw sub, aku kata resistance yang betul-betul kuat sebab apa price ini belum touch lagi kita punya support ni sebab apa tak touch lagi sebab apa daripada low ini to high ini support dia lah support ni kalau price tu drop di kawasan support ni barulah kita boleh draw swing high to swing low dan kita akan dapat kita punya major resistance mana major resistance tu kalau kita break baru kita possible untuk sampai 1.6 dan so on ke atas so itulah untuk di ethereum so ada, uh, ada pun ethereum kali ni zoom monitor resistance ni saja. so kali ni support ni ada zoom monitor juga kali kita tengok macam mana pergerakan ni kalau ada naik lagi kat seperti kita akan terus kalau layan ni tapi apa pun ini seperti untuk ethereum possibly ada drop lagi sebab apa kita tengok RSI sama juga RSI berada below 50 sikit above maknanya sedikit above nanti tuan akan tengok sikit uh, warna merah ke warna red kita lock dan kita letak dalam 50 Right, uh, 50 sedikit sedikit above ya yeah, sedikit above so good untuk uh, yang yeah, Ethereum tapi pun tinggal lah sebelum ni pun ada juga sedikit above well drop sebelum dia naik so untuk di Ethereum price uh, price 50 dan yang penting stock RSI stock RSI dah pun berada di overbought tu so, mini momentum untuk naik itu dah berkurangan tu so, mini kita tengok resistance ni berlaku so reaction kita dalam masa pukul 4 inilah candle pukul 4 uh, 4 hours tu so, mini kita akan ada dua candle Candle uh, candles next adalah next candle next candle adalah kita tengok akan berlaku sama ada naik ataupun drop sebab so, apa candle seterusnya adalah candle masa kita tengok aku kata interest diriliskan tu so, next candle adalah pukul 12 pukul 2 pagi kita akan dapat uh, quarter Fed akan keluarkan berapakah percentage uh, interest rate yang dinaikkan mostly kita akan expect 1% adakah lebih rendah ataupun lebih uh, quarter adakah lebih low le, lebih low daripada 1% kalau lebih low daripada 1% mungkin akan dengan expected ada market akan market akan bounce sikit atas meaning bitcoin juga akan bounce atau drop lagi bawah ataupun lebih le, lebih daripada 1% pun kita akan uh, quarter receive another drop untuk Ethereum, Bitcoin dan juga stock market secara keseluruhannya untuk sampai ke kita punya major support. So apa pun untuk hari ni, apa kata be patient dulu, tengok dulu data data di aku kata, internet apa yang akan berlaku. So kalau ikutkan Fed meeting, kalau tengok anda Fed meeting ni, uh, Fed meeting kalau ikutkan hari ni, hari ni maknanya 26, 27 So inilah 27 27 aa, Kita 20, ya, 27 Cuma dekat sana Dia orang dah eh, 27 lah Kita dah 7 malam Dia orang baru 7 pagi So pagi ni baru rilis so, Petang 2 petang nanti Barulah akan diriliskan So nanti kita akan tengok lah Berapa persen So tu tak tunggulah Sampai 2 pagi Tu akan Aku akan tunggu Subuh-subuh besok Pukul 5 pagi Tu bangun lagi uh, Pukul 6 tu nanti Sebelum buat review pagi Tu akan tengok Dan pagi besok Tu akan review So Itulah sedikit aku ada sedikit analisis di Bitcoin dan Ethereum apakah akan berlaku di Ethereum Zolmo S pada sedikit lagi drop untuk di sampai kuasa ni kita sampai kuasa ni so ada potensi untuk Ethereum drop sikit ke kuasa ni dan barulah kita akan Seperti ada berlaku kenaikan untuk release bound so, tu lama lamalah kita tengok copy reaction uh, kita tengok reaction Bitcoin nak kata pun nak kata ke mana pun ada dua pergerakan ini untuk di Ethereum kalau tengok mostly pergerakan first untuk kalau naik atas lagi uh, kita ambil yang ni current dengan high dan low ni walaupun ni resistance tak kuat tapi kalau break yang ni kita boleh boleh consider boleh consider untuk dia pergi ke 1.6 1.6 above kita punya 1.7 above 1.7 lah kita punya major resistance Ini kalau break 1.7 kita 1.7 akan menjadi support so next major resistance kita akan berada di kawasan major resistance kita akan berada di kawasan dalam 2.2k USD dollar so kalau break 1.7 next kawasan resistance adalah 2.2k untuk di Ethereum So ni align dengan kita punya analisis Bitcoin Bitcoin boleh sampai ke dalam 26 Dan expected boleh sampai ke MAT dalam 29k So itulah untuk analisis di Bitcoin dan Ethereum So di ruangan komen Apa yang nak tanya tu ada request untuk malam ni uh, Malam ni santai-santai je uh, Okay nanti tu jawabkan uh, Menekan harga BTC jatuh sebelum Disember So yang okay, uh, nak tahu tadi ada, ada tak kepentingan BTC tak akan ikut uh, fire circle bukan fire circle, fire circle fire circle memandangkan harga BTC jatuh sebelum ok jatuh sebelum Disember ingat tahun 2023 pun BTC drop masa Disember so sama juga sebelum sudah terangkan sebelum ni ada tunjukkan sikit aku kata fire circle macam mana fire circle tahun 2022 se follow seperti mana tahun 2023 jadi tu akan tunjuk sikit untuk siapa yang mungkin uh, aku kata tak Aku ter, aku terlepas ni Dua akan tunjuk sikit anda Iaitu 4 year circle untuk di Bitcoin So inilah tahun 21 Kenapa tu expected dia follow tahun 2023 Ataupun 23 penyemburan Dan uh, kita punya bearish market tahun 2024 Sampailah 2017 kita punya net semburan tu So apa berlaku tengok macam mana Pergerakan Bitcoin So ingat inilah high high yang sebelum ni Iaitu 260 260 dolar Bitcoin So kalau Zul letak kat sini Zul letak satu trendline Trendline ni So kita tengok apa yang berlaku Price ini breakout bawah all time high So apa yang kita tengok receive sama juga macam tahun 22 Iaitu Bitcoin dah pun breakout all time high sebelum ini Iaitu all time high sebelum ini Ya tahun 2017 2017 all time high kita di kawasan 20k So 20 ni 20k Kemudian kita tengok macam mana 19.6 So currently Bitcoin dah pun jatuh kawasan ni. So, mereka ada penyutih untuk tahun ni end of the year kita jatuh ke dalam 10K dan baru rebound. So, normal untuk kejatuhan ni, uh, ke kejatuhan ni boleh berlaku untuk tahun ni. Apa pun jangan tunggu 10K. Seperti so, dalam kawasan 26-15K ni, kita boleh DCA dah. Kalau ada rezeki, kita buy. Kalau tak ada, kita pun apa, at least kita dah ada position di kawasan Bitcoin. Sebab apa? Long term kita tahu expected akan melakukan kenaikan. So, sama juga di kawasan 2013. Inilah pergerakan yang expected boleh berlaku. So, untuk uh, ini kita tengok apa and bulan 4 bulan 4 kemudian kita tengok bulan Januari, Ogos, September. So Ogos, September kita kawasan ni kemudian Disember kita drop. So mostly mainly apa yang tu nampak adalah pergerakan yang kita nak buat adalah pergerakan yang seperti ini. Itu sama nampak pergerakan ni iaitu kita tengok kita ada bear flag kita iaitu sebelum ni uh, bear flag yang ni. <coughs> kita akan draw. Yang ni kita ada bear flag kita. Alright, bear so sama dengan pergerakan di Bitcoin kita nampak ialah pergerakan dalam movement ni kemudian peningkat lah pergerakan ni so hopefully kita nampak lah pump ni pump ini untuk kenaikan ke 29 kemudian 29 baru lah kita akan drop drop breakout kita akan drop end ke kawasan ni tu sama juga pergerakan ni yang dua expert lah pergerakan sama di kawasan ni ialah tahun 2022 ni so apapun ialah berdasarkan 4 year circle kita tengok pergerakan yang ni sama juga pergerakan ni mana tahun 20 okay. nak kena zoom zoom in sikit So yang ni so kita tengok pergerakan ni kita nampak kita punya bear flag ataupun bear flag ni. So bear flag ni kecil saja. Tu kena pergerakan yang ni. So kali yang follow yang ni so adakah berlaku sekiranya price ni kita nampak price tu boleh kuarter berlaku lagi penaikan pam ni dalam kawasan 26 mungkin lagi sideway ke kawasan sikit ke kawasan 29 29 tu tadi kita akan buat adjustment adjustment expectation ke 29 kita akan ada bear flag yang lebih besar so align align dengan kita punya ni middle tengah reaction kawasan ni so kalau nak kita letak awal kita boleh letak kat sini tu so, letak awal so meaning ada potential untuk sampai ke kuasa Omar dan Nur 9 dan meaning masa tu kita akan start dropping dropping breakout ini so breakout tu kita expected untuk bottom iaitu bottom price target sebenarnya ikutkan bear, bear, bear flag ni point breaking point breaking sampai mana nampak price tu still lagi menuju dalam 14-13 k mungkin kita tak dapat 10k mesti kalau price uh, naik sampai 29k ada possible kita hanya akan bottom di kawasan 14 kenapa 14 ni penting so sebelum ni tu terangkan Walaupun kita ada target kuasaan 10k tapi 14 tu adalah kita consider kita punya net major support. Kenapa net major support adalah kita punya point ini. Ini adalah higher low. Higher low untuk pergerakan ini tapi untuk pergerakan yang ini lah consider higher high. So higher lower low, higher high, high lower high. Sorry, lower low, higher high, higher low terus higher high. So inilah pergerakan yang kita nak tengok berlaku. Ini dia akan buat satu trend line. So hopefully itu dapat membantu anda pergerakan 4 year circle yang zone expectation apa yang akan berlaku untuk tahun ni. So jika lah dengan tunggu di kawasan 10k currently dah consider boleh buy dah untuk uh, Bitcoin tapi jangan buy uh, quarter buy all in ataupun buy quantity banyak lah. DCA saja, DCA monthly. DCA monthly Kawasan ni whatever price Bitcoin antara 26k ke 15k anda boleh start DCA. Sebenarnya so, ni kalau buy Kawasan ni bulan ni, bulan depan, bulan atas ni still lagi buy. Tak kisah buy saja untuk Uh, long term sebab so, orang tahu next bulan tahun 25 kita akan price Bitcoin lebih tinggi dia ada expectation untuk sampai 200 250,000 per Bitcoin USD dollar So itulah untuk analisis di Bitcoin ni. So let's go kita pergi ke ruangan chat. Tu nak tengok apa lagi. Uh, Zul nanti tolong tengok Filecoin. Okay tengok Filecoin. Dua kan first tengok Filecoin. Kemudian ada lagi apa. Ramai lah tak tidur malam ni kan. Ha, ikutlah siapa tak tidur kan. Dua akan tidur je maknanya. Cuma uh, tengokkan BCH, BCH uh, Uni, okay. BCH Uni uh, Selo. So nanti tu akan pergi untuk di Filecoin, uh, Filecoin dan Selo dulu Kemudian nanti tu akan pergi ke Bitcoin Cash dan juga Uni. So pertama kita akan pergi ke Filecoin, Filecoin USD, Filecoin USDT di HUB. So Filecoin, Filecoin di HUB. So ini Filecoin, uh, Filecoin USDT. di hub falcon usd nanti tu akan tengok kan dia punya betul-betul chart dia tu akan tengok balik uh, falcon ok falcon kemudian market nak tengok pair dia macam mana uh, market ok market di hub sebab apa nentu dia, dia market tu tak uh, falcon hub ok falcon di hub sebab tu tak jumpa chat Falcon UB tu So pair dengan apa tu Pair USDT ke apa Zon so, tolong tengokkan tengok Falcon UB Falcon UB Oh yang ni Fail ok Tu salah dia punya ni je So kita akan tengok ni uh, FILUSDT Sebab so, baru kita jumpa lah FILUSDT Di Tak nampak ke bawah ni Ikutkan tadi betul dah Binance Reviewable. So, tu tekan ni lah tengok. Kita akan tengok sini aja. Okay, file kita akan tengok kat sini aja. So, kat ini tu akan buat zoom in besar sikit. Okay saja. Kita akan tengok uh, mana nak zoom in dia punya chat tu. Uh, tidak, akan tengok mana. Nak full screen. Full screen. Okey, tak jumpa nak full screen kat sini. Tak apa, -apa kita akan pergi ke 4 hours. Dua akan tengok daily. So, daily carry chart ni. Sebab apa tu tak dapat tengok dekat apa dekat uh, trading view. So, ikutkan uh, yang ni lah kita akan tengok ni aja. BUB so tak tengok UB. So yang ini daily forward sebab tu tak tak boleh nak okey daily view. Kita tengok daily view. Okey daily view boleh kat sini kemudian kita tengok full screen. Okey. Dapat chart ni. So inilah 4 hours. Saya tengok di daily. So tengok daily drop sampai mana ikutkan file call ni. Dah drop sampai dia punya below support lah. So tu ada pun dah buat itu. Tengok kalau dah drop below support ni sikit uh, danger lah. Aku kata bahaya sikit lah sebab apa di bawah support. Tapi kita tengok anda kalau yakin untuk long term. Mana aku kata boleh invest. Tapi cakap lah aku kata wait dulu untuk become macam mana pergerakan dia. So ikutkan price dah jatuh below last support. Tengok so, price dah jatuh pun below last support ni tu dah below lah support tu so, consider free fall tu so, bila free fall ni adalah bukanlah terbaik mata terbaik untuk kita buy kalau tengok balik file kau ni kukuh perlu uh, aku naik balik above $10 so bagi Zul mungkin anda boleh holding dulu jangan buy lagi all coin ni quarter file kau ni untuk uh, even sebab untuk long term sebab apa pergerakan ini dah pun mengakibatkan pergerakan long term dia sedikit aku kata tak terjamin lah sebab apa datuh below last support Tu so, kalau ikutkan kita akan pergi sikit 4 hours. You kita know, 4 hours. Apa yang berlaku di 4 hours? Currently flat saja. So flat dia keep dropping. Keep dropping. So ini kalau ikutkan yang ni. Kita ada data apa. Kita akan tengok ni kita ada aku kata triangle. Triangle ni breakout jatuh bawah. Dah pun jatuh bawah. Mesti tu akan ubah color sikit. Okay. Ni pun nampak. Tengok contoh kita ada triangle ni Jatuh bawah Kemudian expected dia ada sideway Sideway ni lah consider another bear flag Bear flag ni untuk consider daripada measurement ini Akan drop lagi bawah Sebab so, je dia consider free fall Tak ada support untuk di bawah Sebab apa last support dia lah kuasa di 9.9 ataupun 10 dolar So untuk anda invest untuk long term Macam ni Saya sarankan untuk anda tunggu falcon at least berada balik above 10 dolar Barulah start invest balik Kalau dia uh, Chart ini berada above atas $10 Meaning dia punya fundamental tu kembali Okay lah untuk long term So chart maknanya Chart ni maknanya dah menunjukkan Coin itu tu okay pun tak okay So kalau ikutkan ini Dia punya pergerakan chart tu dah consider uh, Tak healthy lah untuk long term So saya sarankan jangan invest untuk long term uh, Holding dulu Pergerakan file coin ni Kalau anda dah invest untuk atas tu Hopefully anda invest duit yang anda expectation jemput Dan hold saja position itu. tu tak perlu jual Kalau cut loss pun rugi So aku kata BCH. So BCH nanti tuan akan tengokkan BCH, uh, BCH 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 USDT uh, Bitcoin Cash pun rasa sama je Bitcoin Cash. Okey, Bitcoin Cash pun sama juga seperti Falcon ni dua pernah cakap kan iaitu dia dah drop below last support. Betul tak kalau ikutkan below last support? Ah uh, yes betul. Dah jatuh pun below last support ni kuasa ni. So sama juga Bitcoin Cash ni. Uh, Kau kata holding kata expected kata tak perlu buy lagi sebab harga pun tengah mahal lagi yang ni dah below dah support Last support lah 1, 3, So berdasarkan chart lah Kita tengok di BTC uh, Binance tu lah Okay BTC Cash Binance ni Inilah kau support So currently sama juga pergerakan ni Ikutkan untuk short term So untuk short term ikutkan Okay ikut short term nice sebenarnya Ikut short term nice Kita akan tengok ni kita ada triangle Aku kata supposedly adalah aku kata ini adalah consider bullish pattern Bukan uh, untuk reversal Dah naik Naik pun dah breakout sampai mana First point penting adalah di kuasa ini So kalau uh, So ubah pula nanti kita Under balik So, kawasan ni consider kawasan penting iaitu kawasan kita punya consider lower height. Kemudian kita ada kita punya uh, last support iaitu kawasan 39. So, now sekiranya big uh, big Cash boleh regain balik above 136. So, meaning macam juga tadi sama seperti di Filecoin ni. Meaning untuk long term tu boleh aku kata sedikit terjamin. Berbanding dia drop below 136. Bawah 1.3 ni Bawah 1.3.6 ni Consider free fall untuk dia So meaning untuk short term Anda boleh monitor untuk line ni lebih dengan trail line ni iaitu ikutkan yang ni tak legit lah kita nak draw, ikutkan supposedly dia akan kita draw yang ni, swing high ni swing low tu swing high ni so bila ni kita ada support kuasa ni sekiranya so, price touch mana-mana support ni baru kita akan dapat legit trail line, kenapa legit trail line? tu so, katakan Uh, Bitcoin drop kawasan ni Katalah malam Sekejap uh, lagi Bitcoin drop So as untuk Bitcoin cash juga drop So drop nanti Sampai kawasan ni Dan sekiranya ada bound So the bound tu bagus Bound tu kita akan dapat Kita penyok boris turn uh, Break resistance ni Kita akan naik atas ini untuk long term Kita boleh monitor Untuk uh, Trail line ni So trail line ni Kita boleh monitor Untuk S pattern Meaning untuk uh, Sekiranya untuk naik lagi Kita dia akan Naik Mungkin sideways Sentuh balik Naik Dan kita kena break out ni So meaning beware well lah Bewest kena pun tiba mesti drop balik ke atas. So hopefully dia hanya bang kuat ni naik kemudian buat another another setup another base atas ni untuk another push price ke atas berbanding dia breakout ke bawah. So itulah untuk di Bitcoin Cash untuk short term. Apa short term, dua expected mungkin ada dropping lagi. Align dengan punya RSI di Bitcoin. Expected boleh drop lagi kuasa ni sebab apa? Untuk daripada low ini to high ini, inilah dia punya support. So expected boleh naik kuasa ni dan kita tengoklah sama dia breakout bawah ni. Mostly dua expected dia akan berlaku another rebound, at least small rebound. Buat kalau nak drop pun, at least small rebound. Buat kenaikan ni, barulah dia akan drop. T-touch 3 touch yang ketiga expected barulah kita andakan under drop so itulah untuk di beacon cash untuk short term punya movement so apa lagi untuk di uni so uni uni swap uni swap ha ini maknanya tu nak pergi di <coughs> Baik, uh, yang apa yang aku kata earning report tu kan nanti tu akan pergi sikit earning report so untuk di Uniswap Uniswap sama lagi still lagi pattern pattern bearish uh, iaitu point breaking point untuk pattern ni adalah point yang akan sampai di kawasan ni so expectation sama juga kalau Bitcoin drop bagi sedikit uh, lengan kita punya uh, pattern uh, Bitcoin tu so meaning ada possible untuk Uniswap jatuh di kawasan ni sebelum dia ada meneruskan lagi penaitan tu so, RSI pun menunjuk uh, below 50 stock RSI pun uh, almost kena punya di kawasan ada middle tak overbought tu so, meaning ada sikit kenaikan mungkin ada lagi ada sideways kawasan ni sebelum breakout ni so walaupun key point key point untuk Uniswap adalah perlu breakout 8 untuk kita tengok another more regain ke atas So break atas 8 dolar Baru kita akan nampak ada good momentum untuk you swap More climb Apa pun more naik ke atas Kemudian apa lagi untuk ni uh, Malam ni tak tidur ni So uh, Kalau tak tidur Sampai 2 pagi tu nak tengok data Boleh lah Tapi so tak tengok lah so, akan tunggu pagi besok aja. So ramai uh, Boleh tengok silo So silo Saya akan tengok silo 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 USDT So di binance aja. Uh, apa tu? Yes, pair USD. Okey, betul dah ni. Uh, ikutkan mana? Ikutkan ni UB. Okey, betul. Uh, Zul, coin mana USD? coin Zul. Uh, Zul, coin mana USD boleh TP? Kat mana-mana untuk short term. Uh, Zul tak, tak faham jawab soalan tu. Zul, coin mana? UST, coin, coin mana? Coin mana? Mana kot? <laughs> mana kot? Mana mana sini? Mana apa? Mana apa tu? Metaverse ke? Okay, so harta mana tu harta mana? So macam mana tu ke mana? <laughs> mana? Okay, dia kan. So first kena tengok seller dulu. Seller USDT so berlaku untuk di Delhi. So di Delhi sama juga ni dah break. Dia punya below support. So sama juga apa-apa saja yang all coin yang dah below. Last support anda beware. Beware sebab apa ikutkan dia secara fundamental pun dia dah ada something wrong lah untuk ni. So below last support consider free fall untuk anda invest untuk long term. Chat macam ni kita tak nak invest kita kalau kita nampak chart macam ni break bawah support kita tak nak invest untuk long term. Untuk uh, short term boleh mungkin ada ringgit short term tapi mostly untuk uh, kita akan elak kan kita nak masuk boleh invest kita perlu biar coin ni regain balik above kita punya support untuk climb ke atas. Tu so, kalau above balik barulah kita akan lah, selamat. Walaupun kita buy sedikit mahal tapi kita buy itulah consider dia punya fundamental lah good untuk naik atas. Ikutkan ini fundamental lah consider dah failing. So failing tu adalah free fall another drop ke bawah tu itulah untuk di aku kata selos kalau key okay, 4 hours kita tengok lagi untuk 4 uh, hours sama juga pergerakan ni pergerakan more untuk jatuh bawah iaitu kita ada triangle dah drop pun kali kita buat bear flag bear flag ni adalah possible untuk dia drop lagi bawah untuk drop sampai mana kita cakap lah dah tak ada support kat bawah so dia boleh jatuh free saja. so expected yang ni boleh jatuh lagi ke kawasan umur dalam 40 sen so cakap tak, uh, tak rugi pun kalau anda tak buy kawasan ni biarkan saja tapi ialah kalau dia regain atas satu pun walaupun anda buy mahal sikit kawasan ni tapi at least dia macam kata secara teknikal dia lebih terjamin untuk naik atas berbanding dengan bawah ni mostly dia adalah free fall free fall nak tahu sampai mana sampai zero lah dia punya tu so next kita akan tengok apa uh, mana so, mana USDT so betul yang tu lagi mana USDT Uh, mana mana okey mana mana ni tu adalah mana mana di center line di di center line dia nak sebut di center line di center line lah. nak sebut malam ni macam tak betul kata mana tu so apa pun untuk di mana di uh, tengok di daily kejap so chat ni lah nama okey kalau macam ni kak chat ni walaupun dropping dropping ni jauh daripada support so dropping ni normal untuk dalam bearish market so dropping ni consistent chat ini sihat so kat mana nak buy terangkan juga untuk di all coin tu target 98 95%. So 95 98% 95% kita tengok mana ada potential dapat dalam uh, 38 sen untuk 98% dalam 20 sen dolar untuk per quarter mana. So ikutkan dia daily kita akan pergi 4 hours sikit 4 hours apa yang dah buat kawasan ni. Kita tengok ah uh, ni kita clearly kita nampak support dan resistance. Kenapa tu nampak clearly support first kali kita ambil yang ni swing low to swing yang ni. Kita akan dapat support, so ini nampak price tu buat reaction kita punya support Kemudian disebabkan dia tak support, kita boleh tarik kita punya resistance Daripada swing high ni to swing low dan kita akan dapat resistance Resistance adalah kawasan ni So inilah kita punya short term uh, quarter untuk monitor Sama ada price tu nak break atas ataupun break bawah Inilah quarter dia punya point ya. Yeah? ataupun key point untuk Fibonacci Price break support ni akan uh, break bawah, kita akan drop kawasan ni So ikutkan kita nak tengok kalau dia break support ni boleh sampai dah kawasan ni so supposedly kalau kita break yang support ini, so mana ni kita punya 1.2, 1.6 akan berdekatan 0.3, 0.6 so kita akan test balik tadi swing low ini to swing high break support so 1.6 nampak clearly kita nampak 1.2, 1.6 kita align dengan kita punya, punya target tadi. 95, 90% tengok 1.2 di kawasan 39 lebih kurang plus minus uh, 1.6 dalam 13 plus minus sikit mungkin lower sikit dalam ni kawasan tu so, pun dalam kawasan ni lah dalam tu punya target net ni 98%. So inilah kuasa ni expected untuk long term kalau nak buy inilah consider yang dia akan look for buy lah untuk mana ni. Dan dekat untuk all coin ni dia akan tunggu dulu untuk Bitcoin bottom. So sekiranya Bitcoin 14k ataupun 10k bottom end of the year kita akan expected untuk mana ni boleh sampai dalam kuasa ni dengan breakout ni. Tapi kalau tengok aku tengok dia regain ada potensi kalau Bitcoin regain sampai apa? Sampai 29 So ada percuti untuk dia regain atas ni Tapi regain sampai mana Kita ada low high ini kemudian next low high lah major kita boleh sampai di kawasan 1.6 dulu ataupun daripada swing high ni to swing low ni net support yang besarlah di kawasan ini So, di kawasan ni. Tapi tu tak monitor dekat support ni sebab apa kalau support ni kalau break up, return ni kalau break up pun kita ada still lagi key point kita di 1.6. So, walaupun untuk break up ni kita expect boleh sampai di kawasan, kita tengok 1.6, 1.2 dia. Swing high ni to swing low. So, 1.2 dekat kawasan ni, 1.6 macam tu. Align lah dengan kawasan tu Lain dalam 1.6 adalah ada possible yang boleh berlaku. So, kalau untuk kalau untuk long term pun kalau Bitcoin naik 29 kalau all coin semua follow so mana ni boleh at least sampai 26 kemudian mungkin Bitcoin 29 akan berlaku major major crash balik so mana boleh continue boleh drop kawasan dan sampai kawasan ni untuk end of the year mungkin barulah melakukan kenaikan so apa pun Uh, mungkin kena monitor loop pegang beacon Itulah potential potential yang boleh berlaku di mana so kalau anda still lagi nak buy di mana saya sarankan tunggu untuk beacon uh, quarter bottom dan hopefully kita akan ada dapat rezeki buy di kawasan 38 dolar dan juga 20 sen dolar berdasarkan quarter uh, end of the year untuk buy beacon bottom di kawasan almost 10k so apa lagi uh, Zul IMXUSDT IMXUSDT IM USDT IMX coin apa tu so, tak pernah dengar pun IMXUSDT di Hubi so di Hubi Okey, ada yang ni. tu, so, daily. Tengok ni daily. So, daily kalau ikutkan yang ni. Okey, dia punya last support apa. Okey, opening. Opening kat sini. So, masih selamat. Okey, inilah dia punya last support. Kita untuk daily. Kita akan pergi eh, tengok sikit. Price. Okey, drop bawah ni. Tu, normal untuk drop bawah, bawah tu. Dalam bearish market. Tengok 4 hours. Kita tengok 4 hours. Apakah price dah buat dengan ni. Tu so, kali ni kita create sedikit support. So kita ada ikutkan horizontal kita support kuasa ni. So nampak ni support so meaning ini aku akan resistant kita tukar aku ada box resistance. kemudian kita lock resistance. so, nampak lah price tu kuasa ni. So yang ini kemudian kita tengok bahkan tak ada kena tengok ni so price mana klik kat sini kita boleh monitor trendline aja. Expected dibuat macam flat channel sikit bukan flat channel sedikit channel yang sloping ke bawah. Okey, nampak align kita punya ni. So ini inilah pergerakan kita. So ini kalau ikutkan 4 uh, hours ni sedikit bullish lah untuk inilah pergerakan bullish. Sebab apa? Pergerakan mostly kita tengok price the potential untuk breakout ni dia akan naik atas. So expectation untuk yang ni uh, good maknanya untuk kawasan ni. Kali kita boleh monitor kita punya untuk Fibonacci Uh, kita akan draw support kita dah ni swing low ini to swing high kita akan dapat support so support align currently price bermain di kawasan support kalau breakout support ni meaning 1.2 1.6 so meaning 1.2 kita berada dengan ni 1.6 kita below so meaning ada uh, potential untuk kalau dia drop lagi at least kalau dia break ni kita boleh nampak dalam 1.2 lah 1.2 sebab apa align dengan kita punya pergerakan channel pun pergerakan channel ni adalah pergerakan yang kita nampak Mesti pattern yang biasa give Given time saja, break up saja ni kita akan nampak price tu boleh melakukan kenaikan. So untuk di MX, sedikit boleh punya pattern. So, kalau anda nak buy tu, rengkan, biar dulu. Tunggu lebih All coin ni, mana-mana all coin holding dulu. Jangan buy lagi untuk at least, at least sampai end of the year. At least hujung tahun ni baru kita boleh decide sama ada kita boleh buy all coin atau tidak. Sebab apa berdasarkan 4 year circle, mostly kita end of the year lah kita punya bottom. Adakah Per tahun ni tahun berbeza. Tak mestilah kalau tahun ni tahun berbeza tak mestilah kita akan layan saja. Meaning kita akan be be safe dulu dalam market, tunggu dulu at least I know dia. Ikutkan kita punya ekonomi baru saja nak dapat confirmation, belum lagi confirmation, confirmation recession. Recession ataupun dalam bahasa Melayu lah kemelesetan ekonomi. So, macam mana nak dapat confirmation recession tu? By right recession tu ataupun kemelesetan ekonomi ni diukurkan dengan bila kuartal 1 GDP kuartal 1 kuartal 2 itu adalah negative profit uh, negatif dalam negative earning bukan negative earning aku kata percentage lah negatif so ini untuk US market kuartal 2 kuartal 1 itu dah negatif so kuartal 2 kuartal 2 adalah besok besok kan hari ni apa hari ni lah 27 So 28 kita ada kamis so minit 28 malam esok uh, US US akan enamkan GDP quarter 2 dia. So sekiranya DT GDP quarter 2 juga negatif. So meaning itulah confirmation ekonomi US dalam kemelesetan. So walaupun kemelesetan kita expectation kan untuk quarter quarter 4 quarter 3 quarter 4 akan more more dropping untuk GDP. Kemudian nanti kita tengoklah bila GDP tu dah critical masa tu uh, Fed barulah akan ke, nak pulihkan balik ekonomi semasa so, tu barulah kita akan nampak uh, ekonomi akan mula start naik tapi slowly naik. So minute cakap align dengan kita punya analysis end of the year possibly kita punya bottom bila bottom tu GDP dah teruk dah quarter dah dah quarter ICU dah tu bila tu dah quarter 50 50 dah so minute ekonomi perlu diselamatkan tu end of the year awal tahun uh, 23 24 kita akan nampak kenaikan balik tapi slowly down bila tahun 25 baru kita akan rigid balik so align kita punya quarter uh, US market akan tengok quarter traditional market dengan stock market tu dan bitcoin maknanya market align kita punya movement ataupun pergerakan tu So lagi apa lagi nak no chat untuk di Hubi uh, Boleh tu so, apa pun ni support Tengok macam mana untuk break uh, Mostly kita tengok uh, mungkin boleh drop bawah Tapi apa pun pergerakan ni lah Pergerakan more bullish untuk naik atas So naik atas pun mungkin kalau tengokkan yang ni Untuk lebih So kita ada nada sloping Sloping yang besar lagi Kita ikutkan yang ni Nanti uh, tu akan draw balik okay, Kita ada yang ni uh, Kita ada potential <coughs> Tengok 98% kita Ikutkan dia jatuh Ikutkan yang ni lah Alah nak long term pun sabar dulu. Dua sepatut mungkin kalau naik pun. Naik pun kita nampak yang ni kita ada point penting yang ni. Di situ ni. Kalau break 1.6 ni baru consider berani atas. Tapi pun tengok macam mana. Dua tak pasti. Walaupun se-bullish mana pun pergerakan altcoin ataupun setup altcoin ni. Kalau beacon drop. Tak kira lah bullish mana pun setup altcoin, altcoin akan turut drop juga. So, cakap dulu, at least tunggu dulu Bitcoin and year barulah kita decide buy altcoin atau tidak. Kali ni kita fokus buy Bitcoin Bitcoin saja. Kalau anda nak buy sikit safe dengan Dogecoin, at least buy Ethereum. So dua coin tu saja. So next coin kita akan tengok apa? Uh, Zul. Boleh tengokkan coin SRP. So oh, SRP boleh-boleh. Nanti tu akan tengokkan SRP. Kemudian link dan SRP untuk short term. Okay. Alalan dua dah minta link uh, dan SRP. Nanti kau buat SRP. Lepas tu, link. Zul so, nak tanya kalau BTC drop 85 from last all time high kan? Uh, all time high apa? So kalau okey, mostly kalau four year circle kita tengok BTC drop 80 85%, kita akan tengok all coin mostly akan jatuh 95%, 98%. So dia dekat sebab tu dalam dua punya analisis mana-mana all coin selalu dua akan tarik dulu all time high dia 98, 90%, 90%, dua akan letak trend line 95%, 90% dan cross check dengan belakang. So, kalau ada kalau kita punya contoh, dia bagi contoh eh, nanti dua akan bagi contoh, contoh sedikit lah dua akan pergi di belum tu pergi SRP dan link tadi Contoh di Matik So Matik lah sebab apa Matik ni Hopefully memang kalau jatuh dapat 5 sen tu memang So buy heavily lah untuk Matik ni So contoh di Matik Kita tengok berapa persen 98% So cakap all coin 95% 98%. So orang dalam 15 sen ke 14 sen. So letak trendline ni tanpa tengok kat belakang Lalu tengok uh, letak saja ni Tengok cross chat Cross chat tu apa berlaku 98% Di kawasan 4 sen Legit dia boleh jatuh Sebab apa kita ada Kawasan Major, uh, major resistance Breakout terus naik Kalau ikutkan yang ni 98% eh, 98% 95% Kita ada juga kat ni 95% juga Consider juga Kita punya bullish juga Sebab ni Kita sampai Buran Aku ternaik naik ni Pump retrace, naik ni, gagal break out, drop dan kita break out sebaik ke break out terus naik. So, bening 15 sen dan juga 4 sen tu bening legit kita punya trend line. So, bening ada opportunity maknanya positif untuk matik kalau Bitcoin 10K ada opportunity untuk matik dalam sampai 15 dan 4 sen. Walaupun so, jangan tunggu kalau jatuh itu rezeki kita boleh grab tapi kalau terus naik tak masalah Zul dah ada pun position di matik ni Zul ada 200 coin lebih untuk di mati. so kalau anda nak buy untuk long term pun cakap lah And untuk di Matic pun nampak Matic pun ada setup bullish juga Seperti mana I tadi So ada possible juga Another drop Kalau kita break up trend line ni trend line ni So ada possible untuk dia drop lagi ke bawah Untuk follow kita punya pergerakan ni Dan break up ni baru ni atas So cakap ni All coin Sabar dulu untuk buy At least tunggu end of the year Kita tengok macam mana reaction Bitcoin Sampai end of the year So itulah untuk Matic So lagi kita pergi ke First SRP dengan uh, challenge tadi So kita akan pergi ke SRP dulu. So SRP. So SRP tu dah tak holding lah. Itu tu ada seribu coin untuk SRP ni. So untuk SRP long term kita tengok pergerakan dia tak cantik lah. Kenapa tak cantik? Kita ada buran 2017. Kemudian 2001 kita sedikit saja Tak dapat pun highlight. So mending dia buat lah quarter dropping. Dropping tu kalau kita tengok kan chat ni pun dah menunjukkan quarter pergerakan. Quarter jantung tu dah lemah lah. Dalam tu lemah tu anda tahulah. 50-50 lah. 50 -50 lah. Tu so, Minin kita tengok ni pergerakan ni apa pun untuk srp anda tahu dia punya projek memang bagus uh, kita transition laju semua cuma masalah dia adalah dengan sec kemudian yang big problem untuk srp ni adalah ripple kenapa ripple ingat ripple ini ialah company yang memegang aset srp So meaning ripple itu memegang lima, hampir 50% supply srp so kalau srp ada apa srp kalau kita tengok kat sini kita tengok uh, market So SRP berapa dia punya kaun uh, ikutkan kalau ikut tak salah Zul. Okey yang ni supply untuk SRP. SRP ada berapa? Ikutkan SRP ada apa apa ni? Ah uh, 100 bilion, betul tak? 1 million ah uh, ribu, 100 ribu, juta, bilion. Okey, uh, max supply untuk uh, SRP adalah 100 bilion, so currently dekat market ada 48 bilion. So meaning 50% daripada 100 bilion tengok consider 5 50 bilion 50 bilion adalah di dalam Ripple Ripple yang pegang. Tu kenapa dia berlaku um, uh, isu SEC uh, tu sebab kan inilah. bila pas pam dengan Dasik masa tu Ripple release kan jual aset dia. Jual aset tu maknanya dia, dia pegang 50%. Banyak ada kan? lah jual 10% pun dengan inilah buat dropping dan dropping terus quarter fail kau tu. So, kejatuhan itu dan disebabkan Uh, ripple jual aset itulah disebabkan dia kena dengan SEC tu. So kali ni tak dapat lah regain. So nampak lah tengok untuk SRP ni tapi apa pun dia punya projek macam cantik. Kalau dia settle isu dengan SEC tu mini kita nampak potential yang baik lah untuk naik. So untuk SRP untuk uh, long term long term dia dekat 90 95% tu ada targetkan at least dalam 11 11 sen. Kalau 98, 98 kita akan target 98 kat kuasa ni. So ingat, 98. Lu tak tengok belakang ni, lu akan letak saja trend line. 98 ada apa? 98 kemudian kita tengok kat sini, 98 kita tengok kat belakang. So align. 98 tu kita ada major support sebenarnya. Uh, Resistant yang ini dan yang ini dan yang ini. So legit untuk mengatakan SRP ada potential. So kalau SRP jatuh 6 sen, memang tu baik lah. So tak lah dia punya apa. Tak kisahlah kuota Ripple pegang banyak ke apa Kalau jatuh sampai 6 sen ni So mungkin uh, tu akan buy lah banyak Untuk XRP ni Sebab pun tahu Dia punya projek tu anda, anda, anda buat transaction dengan dia apa tak tahu Dia punya transaction tu memang laju So no problem dengan project Cuma Kuota maksar macam lah Ripple tu pegang supply banyak Bila boleh masa kalau dia dam uh, Harga jatuh lah Macam tahun 2017 2018 So inilah kuota uh, Kuota XRP So kalau jatuh kuasa ni Memang tak cakap mana duit invest saja duit yang I expect boleh loss kalau naik tu untung kalau loss loss lah duit tu tu so, apa pun untuk at least untuk SRP kita boleh target dalam dalam 17 dolar uh, untuk bottom uh, um, 6 sen 13 sen itu rezeki kalau dapat tu akan grab buy so jangan cakap tu tak payung kawasan ni tu so, dah ada kita remark saja tunggu end of year become general reaction become 10k SRP kawasan ni tu so, ni kita consider lah kalau Bitcoin jatuh 10k SRP drop kawasan ni uh, 17, 11 ataupun 6 sen dah boleh grab buy bergantung kepada uh, quarter price beacon, atau at least end of the year. So itu untuk XRP. Kemudian Chainlink sikit. Uh, Chainlink. Uh, Chainlink. So Chainlink. So Chainlink ni projek baik lah. Projek aku kata dia punya long term tu bagus. Sebab apa bagus? Sebab dia real world data macam mana? Itu nak terang kat anda untuk anda faham. Uh, eh sini ada. Lepas tu nak nampak dia punya chart lain sikit. Okay yang ni. Tu so, Chelling kenapa tu Chelling ni bagus sebenarnya? So itu kan uh, technical pun bagus lagi. Tu drop sampai kuasa ni currently dia berada di major major support dia. Kalau Bitcoin berada uh, Bitcoin major support dia di 20k. Chenlin dia punya major support lah kawasan 4.5 dolar. So, tu kawasan ni belum drop lagi kawasan kita uh, kawasan, kawasan ni ikutkan untuk short term kita nampak sedikit bullish pattern ni. Bullish adalah quarter reversal pattern untuk di atas. So align dengan tu cakap tadi. BTC ada potential tengok reaction kalau dengan interest rate diriliskan 2 pagi nanti aku kata mungkin dalam expected dalam 1% ke bawah saja kalau lebih pun kalau tengok macam mana kalau lebih tu aku kata dua seperti akan berlaku tu so, minit untuk bitcoin naik kita expected untuk challenge pula ada potential untuk completekan kita punya price target ni di kawasan almost dalam 10 dolar iaitu daripada pattern ni price of breaking point of breaking yang ni dah pun breaking ni sunak so, ini consider ikutkan yang ni currently channeling hanyalah consider breakout dan retest untuk naik ke atas. So kalau ni untuk di inilah daily kalau di 4 hours kita boleh monitor kita punya Fibonacci banyak. Okey yang ni. So yang ni fail so normal untuk fail sebab apa ini bukan dia punya legit support. So ikutkan legit support dari mana? So macam tu cakap bukan tadi daripada low last high last low. Low last low last high. Yang inilah kita punya untuk point swing Low to swing high Inilah kita punya support to Support ini penentu Kalau breakout kita akan nampak 1.2, 1.6 So, minute kita akan tengok holding Kemudian seperti kita boleh uh, monitor Kita punya resistance Daripada swing high ini to swing low Kita akan nampak resistance To so, resistance ni adalah penentu So, minute kalau anda nak tanya Zul Manakah Fibonacci yang nak kita monitor Inilah box yang kita nak monitor Penentuan untuk uh, quarter challenge Break support bawah box, uh, box yang ini kita akan drop ke bawah dalam uh, masuk balik dalam kawasan ini. Kalau kita break resistance ni mini resistance 1.2. 1.2 kita betul-betul lawan 8 dolar. So 8 dolar adalah kuota, consider key point. Key point untuk kita regain balik ke atas untuk movement. Kita akan tengok movement net resistance adalah daripada swing high ini to swing low. So mungkin kita akan ada resistance di kawasan ini. So align kita tengok. Kita punya 1.6 dan 1.2 berada. So ini kan. 1.6 ni break saja resistance ini 1.2 1.6 kita 1.2 berada ni 1.6 so meaning untuk break up saja ni kita ada potential net resistance so break lagi resistance kalau break lagi resistance ni another resistance di atas so step by step kita akan monitor untuk pergerakan so untuk currently kita boleh monitor ini aja untuk chain -in, iaitu antara support dan resistance yang ini box ini so penentu untuk short term kalau ikut barek kalau anda nak uh, opportunity kalau nak buy boleh kuasa ni kuasa buy inilah kuasa sell tapi beware dalam market buy kuasa ni bukanlah 100% anda boleh naik ini adalah kuota berdasarkan kuota sekolah medit price akan bergeraklah ni so sama ada price break kan ni anda boleh kuota break ribbon ataupun sedikit kuota loss lah sedikit loss so consider kalau buy right kuasa support kita nak buy kuasa resistance kita nak jual so sama ada anda, anda nak play game di kawasan ni atau tak itu terselah kepada anda so next apa lagi tu so, nak tanya ah okay, dah, dah nak kira lagi. okey. tu tolong tengokkan fact UNDT dan Kishu. Oh, Kishu Inu ah eh. lama tak dengar Kishu Inu ni. So di Shiba Inu pun Shiba Inu pun tu tengok ada visa Shiba Inu tu pun tak pasti tu lain tapi tu adalah tak banyak pun Shiba Inu tu 3 3 3.5 juta je tak banyak pun kalau naik pun berapa ya tapi nak naik satu, sampai sampai 1 dolar tu agak mustahil lah sampai 1 dolar untuk Shiba Inu. Tu so, uh, tengok apa lagi ah uh, Tengok fact Fact USDT Tengokkan fact F-E-G-U-S-D-T Macam itulah Malam ni santai-santai je Siapa nak request boleh Jangan lupa like Subscribe kalau ada di Contoh Arif Mamal Mama Reka tu bagi -bagi. Ada lagi siapa-siapa yang tu So yang Membership Dia akan priority dulu kat anda Membership uh, Okay uh, Fact USDT Fact USDT ikutkan ni mana Dekat Gate.io Okay Betul tak Gate.io So ni Gate.io lah Kita akan tengok di Gate.io Tu punya cat So Gate.io So Gate.io Tengok Four hours daily ok daily sama juga analisis pergerakan ni kita uh, ikutkan dia punya last support yang ini so macam biasa kita akan letak kita punya last support last support ni penting lah penting untuk tengok dia punya secara fundamental Ha, tu tengok pergerakan chat pun pergerakan tengoklah kalau tengok chat orang sakit tu macam mana ha, macam lah tengok chat sakit pun macam ni kena nampak price naik makin slow makin slow makin slow dah aku kata orang kata panggilan dia tu dah makin hampir ha tambahlah chat juga chat juga mewakili orang kata jangka hayat ataupun kuarter kata uh, nah, jangka hayat aku kata fundamental tu so ini untuk fact ni nampak uh, sloping down macam juga aku kata tapi dia tak tahu sloping down ni disebabkan apa contoh macam di SRP tu dia boleh ceritakan kenapa jatuh so jatuh tu normal sebab apa dia ada masalah ECC dan betul, -betul orang kata masih nak buy tu unsecure -un walaupun projek tu bagus so fact ni dia tak tahu anda kaji fundamental dia hanya boleh bagi secara teknikal teknikal nampak tak berapa baguslah lah untuk long term kali ni dia still lagi holding dia punya uh, last aku kata last support dia So nak sebut pun banyak kosong ni Anda tengok je line ni So tu akan pergi untuk short term Untuk short term Untuk movement Kita tengok uh, sedikit uh, Pergerakan pun nampak pergerakan uh, Another Another bear, bear flag Bear flag ni ya Yang ini Alright Bear flag Bear flag ni point breaking Mana kita akan nampak Last height Last height lah consider Okay luckily tak tak jauh mana Kat lah punya last height ni lah low, high lah. So ni kalau consider kita ambil yang ni maknanya Right. Price of breaking Breaking mana-mana ni Meaning nampak price of breaking Kalau breaking di mana-mana So meaning dia boleh nampak Pergi kita punya Dia punya last support Iaitu kawasan ha, Nanti kalau Nak sebut kosong tu lebih banyak So ilah kawasan dia So Kalau anda nak buy kak Mungkin boleh tunggu kawasan ni Kemudian tengoklah Kalau price tu break up bawah So meaning Hopefully anda invest duit anda As protection boleh loss Dan kawan-kawan macam ni tak, Kau tak perlu invest banyak lah Kalau anda beli dalam Uh, seribu aku kata uh, seratus seratus dolar pun ataupun uh, anda nak aku kata burn seratus dolar pun tak salah bahawa kawasan ni kalau bound anda dah consider profit banyak dah pun aku kata jangan buy heavily lah sampai aku kata ada sepuluh ribu nak invest sampai lima ribu sahaja kau ni so jangan jangan buat portfolio anda portfolio at least lima puluh persen dalam bitcoin lagi lima puluh persen tu anda bahagilah berapa call yang anda nak pun at least lima puluh persen dana tu tu beli dalam bitcoin dulu so itulah untuk fact so next uh, apa lagi Kuan, Okey, Kuan Kita tengokkan uh, Azul selamat malam Selamat malam uh, Azul kenapa ADX chat dia pelik Sebab dia chat group pump Tele Tele ke Dia jadi macam tu ADX ADX uh, ADX Nanti dorang tengok ADX dan Kuan Kuan juga Dorang tengok Kuan So, belum uh, Kuan okay. Kita akan pergi ke Tele saya... Short term Go Kuan jap. Kuan USDT Kuan USDT Alamak salah pula. Uh, sekejap kita tengok balik dia punya chat kat mana. Kuan. Okay. Kuan. QNT. Okay. QNT UADT. QNT. QNT UADT. QNT di Binance. So tengok sekejap. So apa berlaku ni. Core uh, ni sama lagi Macam tengok kan Dia dah last support Kenapa last support? Tengok dia dah struggle lah last support dia So nampak dia struggle balik Apa pun struggle Struggle tak struggle Kita perlu tengok dulu Dah drop bawah Dia dah regain So momentum ni Bullish So apa yang tengok macam Mx tadi So sama pattern ni dia Walaupun lah bawah last support Tapi dia dah create Satu bullish pattern lah Ini, Ni kat ikutkan ni Nampak pergerakan ni uh, a bullish pattern dah break out. So break out ni sampai atas sampai mana? Dah sampai key level. Key level dia apa? Iaitu dia punya last support sebelum ni yang dia break out bawah. So untuk kali ni dia struggle untuk naik atas. So, kalau nak invest pun biarkan dulu. Kalau ni kalau dia regain balik above atas ni lah, good lah. tapi tengok mana untuk uh, macam mana juga walaupun break bawah ni anda perlu kaji dia punya fundamental. so tak pasti apa penyebab dia jatuh bawah. Mungkin dia sum something ni lah dengan dia punya fundamental. Isu fundamental pun kita tengok. Isu fundamental tu yang effect untuk short term ataupun long term. Uh, so, Itu contoh kalau uh, SRP tu. Uh, walaupun consider medium bukan lah short term gak? lama juga tapi consider uh, nak kata SEC nak menang pun susah. Eh, Ripple nak menang pun susah kata 50-50. So meaning kita tengok uh, in future mungkin ada regulation. Regulation ni eh, mungkin aku kata kes itu aku kata win kata win win sebelah apa tu SRP boleh operasi tapi kena buat uh, aku kata receive influence uh, inf, uh, apa uh, law enforcement yang aku kata SE buat so meaning win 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 uh, SCC menang boleh kontrol cara law SRP boleh teruskan perniagaan dengan aku kata lulus so meaning inti tu boleh nampak untuk aku kata nampak boleh kata win win dah kalau kuan kuan ni tu tak pasti apa kenapa tapi berdasarkan chat saja kena tengok struggle lah struggle untuk break kawasan ni kalau break atas balik kawasan ni good lah untuk naik so untuk kalau ini kita tengok manakah dia punya resistance kalau ikutkan di daily ni dia akan tengok daily aja swing high ni to swing low so meaning ni kita tengok dia pun betul-betul berada di kawasan resistance tu so, untuk mengatakan QNT ni kembali positif untuk ni atas at least dia perlu break out dulu series si 10 ni dan buat consolidation untuk terus melakukan kenaikan so break kawasan ni consolidation ni barulah kita nampak expectation untuk kawasan ni untuk long term boleh-boleh regain balik untuk naik atas so currently adalah below support so below support aku terlebih well lah aku kata at least kalau kau macam ni dah below support ni jangan invest lagi at least tunggu end of the year untuk become macam mana pergerakan kawasan ni So kena no, ADX. Okey, ADX tadi uh, kenapa ADX dia pelik ADX. Ah uh, pun tak pernah first time dengar ADX ni. Apa, ha? <coughs> so tengok. Ah ADX. ADX U N ADU disebutlah ADX. ADX ni coin apa ah? Uh, ADX. So ADX ni ada dua. Yang mana? Ah uh, tak pasti ADX yang mana ni. Ah uh, Empire ADX ataupun Cardano Mike ADX. Ah uh, yang mana ni? Duo tak pasti ADX yang mana satu ni mungkin apa I Ilyas Razak boleh mungkin boleh tengok balik uh, ADX uh, tu yang mana aku tak pasti ADX yang mana sebab ada dua kat sini Okay, sementara tunggu Ilyas Razak reply uh, akan bagi ke Zilika dulu Okey Zilika antara tu punya coin favorite lah favorite yang consider memang tu nak buy kot long term uh, Edek. Okay yang ni lah Adek Apa Endaya M, M Kalau tak sebut lah M daya M, -Byer, M buyer M buyer Adek Kalau tak salah tu sebut lah So yang ni Tengok jap untuk di market cap Market cap pula uh, Market Market kat mana Okay di Binance Ada di Binance Kita akan tengokkan di Binance ADX USDT ADX USDT ADX USDT tu dah last support sama juga macam juga kan last support so apa pun kita check dulu ikutkan dia release apa 29 hari bulan 10 tahun 21 dah drop nampak macam mana dia struggle struggle nak uh, break out struggle untuk lepas balik dan free fall free fall tu macam lah free fall sama free fall sampai boleh zero tapi tu akan check balik another chart kali ikutkan di KuCoin KuCoin pun lagi lambat lah ikutkan 18 November ok di aku uh, kata Binance lagi release lagi awal So, kalau ikutkan bayaran anda nak monitor, boleh monitor di... Okay, yang ni. Okay, yang ni. Uh, Linggar banyak lagi. Okay, ini bila? Ini 12 Jun. 14 Jun. So, 14 Jun. Okay. Consider yang ni. ADX ni nampak macam dia ni. Tapi, kita boleh monitor kat ni. Consider dia punya release adalah masa ni. So, last support dia lah supposedly yang ini. 10 sen. So, bukan yang kita akan tengok di Binance. Bukan di Binance. 53. Sebab apa? Yang ni bukanlah support dia. Sebab apa Binance release lambat sikit. Tapi punca jatuh ni mostly kan tengok disebabkan Binance lah, buyern yang selling banyak. Untuk so, minit. untuk ADS kita boleh mata ikutkan di HUB. AG, yep, Gate IO, Gate IO lagi awal tak? Gate IO, Gate IO adalah April. Gate IO lagi lagi awal. Okey, Gate IO 15 17 a uh, 17 17 kita akan tengok balik sekejap, double check sekejap. Okay, yang ni lagi awal ya. Ikutkan uh, di, ni lagi tinggi. Opening. Opening harga April 21. 1.5 uh, aku kata release-release dia release, ya, terus drop. Tak naik-naik terus. Uh, ikut ni paling awal lah. Ni aku kata gear out. Tapi gear out aku kata tak, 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 masuk banyak pun dia punya volume. Ikutkan kat sini. Contoh tengok eh volume uh, gate IO pun dah kira dah tak ada dah orang trending dekat gate IO tu mostly kita tengok ada di Binance KuCoin dan ah, gate IO ada sikit lagi dah dia punya pun volume tak banyak pun volume 53 kat ni dia mostly volume adalah di Binance dengan mostly kat Binance Binance KuCoin dengan QB tadi mana? QB ada tak? QB dalam ni dah Ah, uh, Hubi Oh ni Hubi Hubi sikit lah. Tak banyak pun dia punya volume mostly tengok volume banyak di Binance dengan ni So meaning kalau Bayrat nak monitor chart ni Kita tengok volume mana yang impact besar Impact besarlah di kawasan uh, Kawasan binary ni Kawasan ni So apa pun kita boleh Okay macam mana nak monitor ni Kalau nak nak, nak tengok dekat monitor chart ni uh, Kena buat macam ni So first kali kita tengok di Yang ni uh, Kawasan GIO Yes kawasan ni So kita tengok ada kawasan release Kita akan tengok di First kita akan tengok First exchanger yang consider besar lah Yang dia masuk Iaitu first lah UB So UB ni kat mana UB tadi ikutkan So pergi ke UB Tengok price tadi dalam 10 sen tu. 10 sen kita akan pergi ke Binance. Kemudian Binance kita akan set balik kat sini. Kita letak. Kemudian kita akan lock. Kemudian kita akan letak 0.10. Expected 1.0.1. So 0.10 tu minit. In. Ini adalah consider dia punya level ke level lah. Kalau break juga bawah ni memang consider projek ni akan gagal lah. Sebab apa? Ikutkan di Binance. Di HUB tu. First Aku rasa first masuk exchange yang besar lah Ikutkan sebelum ni dia masuk ni di macam Gate .io. Gate.io tu adalah kata pemula coin Tu so, tak banyak yang orang buy Tapi masuklah masuk UB, masuk KuCoin, masuk uh, Binance ni Mesti kita akan tengok price tu naik So mungkin $10 ni kira consider dia punya talian hayat terakhir lah Kalau sampai $10 ni doktor cakap cabut saja last support tu Habis kurang macam tu aja. So mungkin untuk uh, ADX ni tu anda boleh tengok ni lah ADX kalau ikutkan short term kita tengokkan movement untuk short term untuk ADX ni macam mana So short term punya movement tu so, sebelum ni breakout naik drop So ikutkan ni concern dia dah sideways ni Ikutkan dia dah sideways kita tengok ada Okay nampak ni dah nampak di 4 hours sikit ni Salah satu nak buat yang ni je Kita nampak yang possible kita, kita boleh monitor Okay yang ni dah break up ya. Dah break up tapi weak lah Dah break out, Naik atas tapi fail naik balik bawah ni So current movement kita akan tengok trend line ni. Kita akan draw balik. Okey. Yang ni banyak kita tengok mostly tengok nak pergerakan yang ni. Mostly kita tengok alias lah. ikut ikan. terus ikut draw sikit bawah. Yes, yang ni. So mending untuk yang ni dah break dan dah naik atas pun. So mending yang ni dah tak perlu monitor dah. Tu kali kita akan monitor yang pergerakan ni. Si another bear flag lah. Kenapa bear flag ni kita tengok macam ni reaction bawah ni dengan middle, middle sama juga ni middle. So ni inilah kuat yang pattern nak kita monitor. Consolidation metal apa? Inilah consider bear flag. Bear flag tu lah jatuh mana ikutkan yang ni dia punya target tak jauh pun. Ikutkan target tak jauh. Sebab apa ni ni last high dia, last low, last high. Kuat break dia sampai bawah ni, point of breaking, point of breaking lah kuasa ni breaking nampak consider boleh sampai balik dalam $10. So $10 ni consider dia punya talian ayat lah. Anda nak aku kata buy atau tidak kawasan $10 ni bergantung. Uh, tengok reaction nak ambil penyuti boleh kawasan ni tapi jangan banyak lah untuk long term. Untuk ADS. tu inilah kawasan 10 10 sen untuk dolar untuk ADS. Uh, apa lagi? Apa tu? Tolong tengok, tengok apa? Dream pun. Dream malam lama ni. Dah eh? pukul 10-10 dah Asyak dah pukul 10, 10, lah. <laughs> lah, 10 dah. So let's last and last nak tengok sampai Abdul Rahman ya. <laughs> Siapa yang request lepas Abdul Rahman ah ha, anda perlu tunggulah untuk uh, pergi ke tu punya review pagi tadi. Review pagi tadi anda anda tulis request malam tu. So kalau anda anda tulis request untuk yang buat review pagi tadi, Mungkin ha, untuk besok pagi tu akan buat untuk kau anda. So untuk malam ni sampai Abdul Rahman ya. tu akhiri tu punya peta, dua punya analisis malam ni tak sempat kita nak baca Google punya apa semua tu. Uh, okay, uh, abang tu tolong tengok Dream So tengok Dream kemudian kat uh, HTUB Token ni boleh invest ke? You check Okey. Oh, HUB HTUB ni token uh, Buy and acquire token exchanger. So exchange ni boleh beli Tapi dia punya nak profit tu Nak tunggu buran baru boleh naik Sebab apa masa masa buran nanti Baru kita tengok HUB, uh, HTUB, Binance, CRO, KuCoin ni Akan aku nak naik So dia nak naik tu tunggu buran buran baru boleh invest untuk currently biar dulu tak aku kata tak tak cantik lah untuk long term untuk regain small aku kata small gain boleh tapi nak tunggu pun elok tunggu buran dulu masa buran ni mungkin nak hyper lah nampak aku kata exchange exchange coin ni akan hyper apa tu invest 550 USD tinggal 2 USD je sangat Uish. invest invest apa tu invest invest long invest spot ke invest leverage ha, kalau invest leverage tak boleh bantulah sebab apa kalau average tu kalau loss memang total loss lah tapi kalau invest uh, pakai spot tak masalah even zone tinggi pun loss 70% tak loss 70% adalah loss value saja asset ada given time bila naik dia akan dapat balik value tapi kalau anda invest pakai leverage dah stop loss stop loss tu kira bye-bye duit tu dah tak ada dah so uh, last coin untuk dia dream dream macam EFI dream dream ULDT, so dream ULDT Ikutkan, uh, tu nak tengok balik Confirmation balik, confirmation Nak tengok dream betul-betul, check dia D -R -E -A -M. D-R-E-A-M, dream uh, Okay, dream pun ada dua ni Dream yang mana satu ni Dream, dream DAO ke dream yang ni Ada dua ni, so Mungkin yang ni kot, yang atas kot Kita akan gula ambil atas lah Itu so, 10 ni, so <coughs> So yang ini alamak Ada kat kuasa ni uh, Okay, tengok ni dan dia akan pergi satu lagi dream tadi. So, dream mana? Mungkin dream ni je. Tu tak pasti ke mana ni. Kalau ikutkan dream usdt Dream UADT. Cuba kita akan cuba. Cuba type kat sini. Kalau tak ada dalam tu, susah macam susah ni nak jumpa. D-R-E-A-M-U-S-D-T. Ada tak? Okay, tak ada ni. Du tak Bati nak tengok Dream City. Kat mana chat tu nak tengok tu? Dream Dream ULDT tu. Dulu saya beli HT untuk dapatkan premium list. Ha, sama je kak. Zul pun beli HT pun dapat tapi tu dapat break even lah. Bukan, untung lah sikit. Uh, tu dapat untung at least total dia beli tu untung dalam $100. Macam tu lah. Tapi Zul akan keluar lah. Keluar. Aku kata dah aku dah boring main dah boring main Premier League tu macam tak tak ke mana aja Premier League tu. Ah uh, so, exit balik tapi Zo so, Ezik pun dalam break even uh, break even bukan break even po, uh, positif uh, positive profit lah dalam 10 dolar. Aku kata 10 dolar yeah. ya tapi at least, at least dapat dapatlah. Tak apa. Lepas tu duit dia tu pergi mana? Duit invest ke Metaverse tu beli block mana sandbox uh, duit yang aku kata Ya, kau kata untuk UB tu dapat balik profit sikit 1 dolar tu invest masuk semua ke dalam interval. So, dream dekat KuCoin mahu? Dream dekat KuCoin. Dream dekat KuCoin. Kenapa tak ada dalam ni eh? Uh, dia dream USDT. Okey, ni kod. Uh, dream Quest. Oh, kena cari dia punya. Okey, Dream Quest eh, ni kod. Okey, Dream Quest kod. Dream Quest ni, oi. Jauh ni macam ni dia punya jauh ni daripada Tom. Ah, lah Sama juga macam tu lagi. Dia last support ke mana? Ikutkan dia ni, last support dia. Ini dah dia punya last support. Mana ni? daily nilai support kita tengok macam dream ni struggle dah sampai kawasan ni bump breakout breakout naik cuba untuk naik balik ditendang balik dari bawah so now dah consider free fall free fall sampai mana free fall boleh sampai zero lah so ikutkan kawasan ni nak drop sampai mana ikutkan yang ni dah kata ada pattern uh, triangle drop dah pun drop bawah Kali nak drop sampai mana so ikut yang ni Okey, tengok kalau nak tengok pun yang ni at least uh, boleh monitor yang ni lah. Ini daily 4 hours. 4 hours ni nampak okey, uh, net Okey, ni point point penting. Point penting ni pun level, key level break. Break yang ni kita akan nampak ada uh, regain untuk naik atas. Naik atas pun at least untuk long term kita naik balik above ni. Lah. Nampaklah above dia punya 0.1 ni. So currently, currently kita tengok Tai free fall lah Free fall Free fall macam Dia nak cuba key level ni pun tak tak berjaya Ni pun tak berjaya Tak belajar Tu so kalau breakout yang ni At least sedikit positif untuk ni atas Tapi nak berapa Hanya short term saja Untuk long term Kalau dia nak betul-betul positif Dia perlu breakout support yang ni ialah 0.01 So anda nak invest ada kan untuk long term Boleh saja Untuk long term kalau anda yakin ni fundamental Tu tak pasti ni fundamental dia macam mana Tapi kalau ikutkan yang ni Chart dia uh, Consider chart dia lah Kalau kata dah free fall Free fall tu dia boleh lagi drop Aku ah, chart ni dia tend untuk jatuh bawah berbanding naik atas. Sebab apa? Yang ni so ikutkan next key level dia lain ni. Dua key level. Kini ala kalau naik ni good atas. Tapi kalau break ni, break ni akan drop more ke bawah. So inilah dua point penting anda nak tengok kalau monitor ni. Price yang ni. Price yang ini. So break mana satu ni kalau ni, tapi mostly expectation adalah more break ke bawah. Sebab apa? Adalah pre-fall itulah untuk di dream so guys saya rasa itu saja untuk malam ini so dah lama gak tu apa pun fact meeting uh, pukul 2 pagi siapa nak tengok Tengoklah. lah tu tak tunggu pun uh, tu akan tunggu sembuh-sembuh esok lah pagi esok pagi, uh, pagi jana uh, tengok untuk sikit kita akan nanti tengok di Luna ada sikit ethereum sampai kuasa ni uh, BTC BTC pun dah sampai kuasa ni till lagi uh, Okay. nampak BTC dah berlaku rejection kuasa first resistance tengok first resistance yang resistance consider resistance kecil orang kata. Resistance kecil pun dah berlaku rejection, tu so, apatah lagi resistance di atas. So mending kita tengok week untuk pergerakan tu week. Sebab apa week? Nampak tadi stock RSI tu dah berada di overbought. So apa pun dua expectation untuk uh, untuk pagi ni ataupun hari ni malam ni kita akan expectation untuk bitcoin sedikit dropping. Sedikit dropping, dropping mungkin tak jauh pun ikutkan bitcoin uh, dropping ke dalam 20k, Ethereum jatuh dalam 1.2. Kemudian kita Ba mungkin lepas tu baru kita akan nampak kita punya re net release bound kita ke kawasan 29-28 so sedikit dropping dan barulah kita akan start naik balik 29 29 kita akan sideway and year baru drop bawah so itulah tu expected untuk short term short term drop long term expected sideway dan end of year barulah bottom okay, so guys so, so itu je untuk malam ni thank you for like subscribe jumpa anda lagi acara live besok pukul 10 malam dan pagi besok tengoklah macam mana reaction kalau macam nak racun bangun awal tu ha, Pukul, -pukul lima tu dah bangun Tengoklah market macam mana So possible untuk besok kita akan ada penyuting untuk buy untuk awal pagi ha, Macam kalah untuk expected untuk pukul 2 pagi tu ha, US market drop, petang dah tutup Petang tu uh, ha, aku Asia bangun Asia bangun time tu uh, ha, tengoklah macam mana pergerakan dia So hopefully kita akan ada penyuting Untuk buy kuasa ni untuk bound Untuk tak nak dia drop bawah dia tak apa-apa kalau jatuh bawah tu agak scare lah kalau jatuh pun Expected hopefully dia aa, dapat bertahan di kawasan 11 dan rebound balik Dua expected mungkin kita akan ada quarter hard rebound di kawasan 11 dan kawasan 14 Bukan 11 kawasan 14 So kawasan 14 tu kalau kita drop tu so, ada penyerti Another another penyerti yang nampak lah Consider kalau kita drop lah di kawasan ni Kawasan drop ke kawasan 14K dan kita akan nampak bounce balik Bau yang mana kita tengok as pattern boleh nampak mungkin kita start buat reversal pattern apa so ini adalah kata inverse and trend tu so, itu adalah hanya kata bayangan saja so apa kita tengok macam reaction naik ataupun turun nanti step by step kita akan monitor step by step tu so, kita tengok adakah bitcoin boleh rebound kawasan ni atas ataupun fail sampai break bawah break bawah next support lah kawasan di kawasan 14k so guys tu aja untuk malam ni like subscribe jumpa lagi assalamualaikum